Salam semua dan selamat datang ke Aksis Perkakasan yang di mana kita akan membahaskan tentang gadget ataupun konsol permainan. Dan pada hari ini saya akan memberi sedikit ulasan ataupun pandangan saya terhadap satu konsol kecil ini iaitu Playdate. Jadi Playdate adalah sebuah konsol mudah alih Yang dibangunkan oleh Panic Incorporated Sebuah syarikat yang berpengkalan di Amerika Syarikat Yang sebelum ini membangunkan beberapa permainan indie Seperti Firewatch dan Untitled Goose Game Ok, first of all saya nak highlightkan pada crank Yang terdapat pada sisi kanan konsol ini Yang pada mulanya saya tertanya-tanya Adakah ia hanyalah sekadar hiasan semata-mata Ataupun terdapat fungsi tersembunyi dalam konsol kecil ini Crank ini sebenarnya bukanlah hiasan Ataupun tanpa tujuan ciptaannya Ia merupakan sebuah controller tambahan yang direka bagi menambah integrasi ke sesebuah pemain bergantung bagaimana pemain mengawal kurent tersebut bagi saya inilah sesuatu yang baru serta kreatif yang Panic telah tawarkan kepada kita melalui ciri kawalan seperti ini namun pada mulanya saya berasa amat kekok serta clueless untuk menggunakan kurent tersebut tapi setelah 2 minggu bermain dengan konsol ini saya dah berasa biasa dah even uh, banyak permainan yang saya dah enjoy dengan menggunakan integrasi ankle ini salah satu permainan yang menjadi kegemaran saya sendiri adalah A Balance Brew permainan ini mudah saja hanya perlu balancekan diri di atas unicycle dan membawanya untuk mendapatkan high score tertinggi tetapi disebabkan ciri kawalan yang utilize sepenuhnya crank ini game tersebut menjadi lebih seronok dan sejujurnya ia menjengkelkan saya sebab asyik selalu kalah dan ini memotivasikan saya untuk terus bermain game tersebut dan tanpa saya sedar, saya menghabiskan banyak masa hanya untuk game sesimpel ini sahaja. Pada bahagian skrin konsol ini menggunakan skrin monokrom hitam putih bersaiz 2.7 inci dengan resolusi 400 x 240. Sejujurnya minus point untuk konsol ini adalah skrinnya yang tiada backlight, menjadikannya susah untuk dimainkan di mana-mana sahaja. Untuk memainkan play ini, saya perlu berada di kawasan yang terang dan cukup pencahayaannya. Macam sekarang saya berada di studio di bawah cahaya yang terang ini ianya memudahkan saya untuk terus bermain namun apabila saya berada di kawasan yang malap kurang pencahayaan ianya menyukarkan saya untuk terus bermain ini dengan keadaan yang selesa saya perlu mencari uh, cahaya sudut cahaya yang jelas barulah saya boleh meneruskan permainan dan ini membuatkan saya sedikit berasa ada uh, dah tak ada mood untuk terus bermain. Satu perkara yang menonjol tentang Playdate ini adalah reka bentuk fizikalnya. Konsol ini kecil, sangat ringan dan beratnya hanyalah sekitar 86 gram sahaja. Jikalau anda sejenis yang sukakan game ringkas untuk menghabiskan masa pendek seperti tunggu public transport ataupun chill di kedai kopi, ini adalah satu point plus yang besar untuk anda. Badan konsol ini diperbuat daripada kemasan matte berwarna kuning terang yang tentunya menjadi identiti mereka. Tapi for the first time saya lihat konsol ni saya nampak macam alat permainan kanak-kanak yang kita boleh dapat daripada Happy Meal McD tu. Bagi saya, Panic perlu mempertimbangkan untuk membuat beberapa variasi warna lain supaya pengguna mempunyai kebebasan membuat pilihan mereka. Masa pertama kali guna, saya ingatkan yang crank ini lama-lama akan terasa longgar ataupun fragile namun saya salah apabila dia masih tetap utuh walaupun banyak kali saya keluar dan masukkannya. Dan apa menarik lagi, ia mempunyai mekanisme yang boleh saya katakan smooth gila. Untuk antara muka peledek ini, saya boleh katakan ianya mencerminkan falsafah reka bentuk iaitu minimal dan clean. Terus kepada fungsi apabila dihidupkan. Ianya akan terus ke senarai game dengan layout grid satu persatu secara straight to the point. Setiap game mempunyai animasi mereka yang tersendiri sewaktu diaktifkan. Sebab ada pop-up, melompat ataupun bergoyang. Namun apa yang kurang, konsol ini tidak mempunyai sistem file untuk menyusun game secara sistematik mengikut genre ataupun user preference dan sekiranya anda memuat turun game terlalu banyak senarai itu akan menjadi panjang lebar dan jadi leceh untuk dicari Playdate dikuasakan oleh bateri 740 mAh dengan ketahanan sekitar 6 hingga 8 jam untuk penggunaan aktif. Namun, jika anda tidak bermain langsung dibiarkan menjadi jam meja, ianya boleh tahan sehingga 2 minggu kerana Playdate menggunakan Sharp memori LCD bagi menjimatkan tenaga. Untuk pengecasan, konsol ini menggunakan USB-C dan mengambil masa selama 2 jam lebih untuk dari kosong ke penuh. Bagi saya, satu lagi perkara yang menarik mengenai Playdate ini adalah ia mempunyai ekosistem permainan yang tersendiri dengan gedung permainan terbina iaitu catalog. Melaluinya anda boleh beli permainan-permainan untuk Playdate yang kebanyakannya dibangunkan secara eksklusif hanya untuk Playdate sahaja. Bagi setiap pembelian konsol Playdate, anda juga akan mendapat 24 permainan secara percuma yang dipanggil sebagai Season 1. Jika ingin dapatkan lagi 12 lagi tambahan permainan, mereka juga baru melancarkan Season 2 yang ditawarkan dengan harga $39. Selain katalog, anda juga boleh dapatkan permainan melalui laman pihak ketiga iaitu itch.io. Playdate ditawarkan dengan harga $229 bersama bersamaan dengan RM976 yang bagi saya ianya adalah satu harga yang agak tinggi untuk produk sebegini tidak dapat dinafikan yang Playdate ada gayanya yang tersendiri kecil, unik dan penuh identiti tapi bila tengok dari sudut praktikal skrin hitam putih tanpa backlight kuasa bateri dan game yang simple menjadikan ia agak sukar untuk dijustifikasi harganya untuk kebanyakan orang bagi saya Playdate adalah produk niche yang boleh dilihat sebagai barang koleksi ia untuk yang sukakan benda pelik kreatif, rare, menghargai pembangun indie dan pasti orang kaya yang banyak duit. Jikalau anda dalam kategori yang saya nyatakan tadi, konsol ini mungkin untuk anda. Tetapi jikalau anda mencari konsol yang lebih fleksibel dan berpatutan dengan bajet poket anda, Playdate ini adalah bukan untuk anda cari.